ชมพูกว่ากันน่ะตาดีเด้อบ้านเนาะผู้ฮาวบ่ได้มาละพ่อนี่ผู้ให้ก่อนนี่ผู้ฟูละอืมอย่าดิ Ini nak lah sih betul ini. Dan lun food akemal. Food kemal ni awak dua lagi lepas ni awak tutor. Dan ni kan dua. Ini kalau suka situ. Dua lagi ni cuman mial. Siapa ni tak neng? Ya pula. Ya pula, nui lama. Ini kelang ucap-ucap tadi.
Mendo dajilah lah, balol lah ni dah. Balol kiri kiri pada balin, tengok.